Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum geng. Hari ni kita masuk episode 10. Mamu pergi bibit patisserie. So tengok tempat dapur, orang kata apa. Air ventilation modelo. Apa boleh order kat sini. Dalam dia apa masuk sini meeting ni apa order apa semua lu. Lepas tu apa boleh duduk lah. Luang lah tempat dah besar. Orang kata apa, ambil fresh air apa sikit. Tu first yang mamu try crispy chicken burger RM8 CCB. Tengok sikit, uish, burger dia ada cheese semua. Ayam dia pun tak relax, uish. Tengok sikit, uish. Roti dia orang kata brioche bun lah. Tengok pun biji dia semua elok. Tu ada fries lah. Oh, terbaik eh. Buat hati. Lepas tu second ni Australian double cheeseburger RM24. Yang ni terbaik. Yang ni memang mamu recommend lah. Lepas tengok sendiri daging dia macam mana. Tu macam ya daging dia elok, cheese pun duk meleleh kat tepi elok ya. Memang apa makan memang boleh lena lah, puas hati. Itu kalau try mini pavlova RM6 ya. Dia ushi ya, kecil ya. Dia ada strawberry, kiwi apa semua sikit. Yang ni orang kata manis sikit ya. Ha, ini manis sikit. Apa makan apa terkenal. Lepas tu mamu ni mamu yang favourite cream brulee RM8.50. Yang ni memang nice geng. Tengok dia nampak halui kecil ushi apa semua. Tapi yang pemakan sekali dia memang sedap lah. Tu atas dia ni, atas dia keras sikit, nampak kena bayi pecah. Atas dia sedap. Dia punya puding pun sedap. Memang puas hati lah. Ni memang mamu recommend. Nampak main pun kena ambil ni cream brulee. Lepas tu kita ada burnt cheesecake RM12. Ah, usah sikit burn cheesecake dah. Ah, ni macam cheesecake. Apa tak biasa makan cheesecake boleh lah try. Tapi bagi mamu yang ni cheesecake ni rasa biasalah. Ah, tak ada yang special sangat. Sedap-sedap. Satu ayam kita ada caramel macchiato RM13. Nah, sebut pun susah tu macam. Tu kita ada hot mocha RM13. Hot mocha dah gempak guys. Ah, tengok tu kocak-kocak goyang-goyang dah hot mocha dah. Memang boleh pi yang ni, memang surah hot mocha dah. Nampak sendiri pun apa nampak apa boleh tahu sudah tak sedapnya ada goyang-goyang sikit. Gila-gila mocha. Pipit patisserie ni dekat sini lah geng. Dia dekat Taman Tok Sadong Glugok lah. Ha, kat Penang. Dia buka 8 pagi hingga 10 malam. Setiap hari dia buka kecuali Isnin dengan Selasa dia tutup. Apa-apa pun sini orang kita.